Okay. Hi guys. Hi. Hello guys. Today we got handphone. Handphone. Handphone apa ni? Handphone number 7. Okay. So hari ni kita nak review. Ha? Huawei Nova 7i. Terbalik kan nampak? Okay lah. Huawei Nova. Dengan. Okay, jom so, buka. Buka ke? Nak buka dah? Tak nak tengok dulu? Tak apalah. Okay, jom buka. Okay, hi. Okay, now kita nak unlock. Unlock pula dah. Kita nak review. Dan unbox. Ke unbox yang review? Mana-mana lah kan? Huawei Nova 7i. Okay, so kita nak tengok lah apa yang bestnya tentang phone ni kan. First, kita kena buka dulu plastik ni. Dia baru sampai panas-panas ni. Okay. Right now. Jeng-jeng. Okay, macam kita beritahu tadi, colour dia, colour hijau. Kenapa hijau? Tak tahulah. Tak tahulah kenapa. Kamera kan AI quad camera ni flash dia. Dia ada 4 kamera kat sini, masing-masing ada fungsi dia sendiri. Nah, kita nak cerita yang tu lah. Okay, alright, kita letak dulu dekat tepi. Alright, now kita tengok dalam sini. Korang akan dapat okay, charger dia biasalah, normal lah kan. And then korang ada juga kat sini earphone. Sebelah sini ada apa dia lagi? Tak ada apa-apa. Okay, tak apa. Kita letak lebih dulu. And then dalam ni korang dapat dia punya quick start guide dia, panduan mula pantas. Nama translation ni amat. Okay, letak bla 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 lah, cara letak semua. Kalau first time korang baru dapat handphone dan tak pernah guna handphone lagi, bolehlah korang baca kan. Okay, now Huawei warranty card. Okay, letak tepi semua. Ini dia. Kalau korang nak tahu ni apa, ni bukan guna untuk korek telinga atau korek hidung korang. Ini korang nak cucuk dekat tepi ni. Sini. Untuk buka dia punya tempat letak SIM dia. Nanti korang boleh tengok macam mana kan. Sampai tertolak tepi semua. Kita nak tengok dia punya casing yang dia bagi. Okay, yang ni soft silikon je. Bolehlah nak bagi the most minimal protection that you can have. But okay lah kan, what do you expect kan? Bukannya phone RM2,000-3,000. Harga dia pun boleh kata murah lah. Jadi kita nak tengok isu-isu apa yang perlu cakap pasal phone ni. Okay, phone ni kalau korang nak tahu, dia agak baru dikeluarkan. Dan since dia baru, kalau korang tahu US ada problem sikit dengan company Huawei China ni. So handphone ni tak ada Google Mobile Service, GMS. So bila tak ada, quite problematic sikit lah. Korang tak boleh guna Play Store, korang tak boleh guna apa, susahlah nak guna app-app yang memerlukan Google punya service. And that's why kalau kat box tu dia tulis explore it on app gallery, Huawei punya app gallery. Kita tengok je ada apa ni. Okay, now kita try buka dulu. Lampu dah. Huawei powered by Android. Ini first boot nama. Ada bunyi macam tu. MUI. Okay, tengok. English lah kan. Kan aku nak letak bahasa ni Azerbaijan ke apa ni. Kata lah. Okay, dah semua ni.
region kita kat sini kat mana eh? Kita tengok dulu. Mana ni? Malaysia tak ada ke? Pernah ke korang baca? Oh, aku pun tak pernah lah kan, tu tak apalah. Next, oh SIM card. Skip. Wifi, oh tak boleh tengok lah kan. Sekejap. Okay, phone ni, kau boleh tengok. Alright, so just spek dia kau boleh google dia sendiri kan. Tapi nak cakap sikit lah, dia datang dengan 128GB memory dan juga 6GB RAM. Kalau aku silap korang bagi tahu lah kan. And then also dia datang dengan chipset Kirin 810, boleh kata agak laju lah untuk phone yang murah macam ni kan. Okay, dan macam yang aku cakap tadi tu, korang cuma ada app gallery saja. Okay, korang tak ada Play Store. Tapi kalau korang search mana-mana, adalah orang cakap cara-cara nak masukkan semula ke macam mana ke tu. Google punya survey tu, tapi tak tahulah kan benda tu boleh buat ke tak, so tak nak cakap kat sini. Kita agree dulu. Okay, so semua benda ni kita boleh install. Tak payah install. Okay, so ambil later. Okay, so kita boleh tengok most games memang ada, tapi macam kelemahan dia sikit. Kalau korang nak cari yang macam contoh WhatsApp lah. Okay, WhatsApp status ada, WhatsApp tak boleh nak install. Adalah cara-cara dia. Okay, so macam sekarang ni aku tak guna button bawah ni, physical button. Dia physical button pun semua tak ada. So guna gesture je. Back dia pakai macam ni je. Betul tak? Okay, back. Baru. Hop, back lagi. Hop, back lagi. Hop, back lagi. One more time. Okay. Kalau korang nak tengok pula macam contoh tas sampai dah buka dah. Drag. Kemudian itu dia. So bila Huawei buat macam ni, nampaklah skrin ni besar sikit kan. Sorry lah, aku ni noob sikit, tak tahu sangat. So kamera dia ada 48MP punya kamera, main kamera. Lepas tu ada 2MP for bokeh, semua tu lah kan. So kita tengok sendiri macam mana. Switch camera mode. Nope, no location. Tengok dulu setting dia, resolution kita ambil AI Ultra. Watermark tak payah. Ni apa ni? AI Lens tak payah. Okay. Kalau more dia ada, okay, ada HDR kat sini, light painting, moving picture, super micro, pro. Kalau pro kita tengok dia bagi apa. Okay, dia ada korang boleh control sini lah, exposure semua, shutter speed, ISO, focus lah, white balance lah, on your own lah kan. So macam ni tukar balik. So dia tak, dia bising-bising tu. So kita nak try tangkap ni, kita guna AI Ultra Clarity. Dia kata kat sini, it's great for shooting still objects and scenery in good light. So objek ni still tak berak, kita try. Oh, tunggu ada timer pula dah. Okay, dapat. So kita tengok. Okay, fokus dia mana ni? Quite not bad lah, not bad lah. So korang boleh tengok kat sini. Alamak, camera video ni pun okay. Boleh tak? Boleh lah, not bad lah. But then untuk handphone yang harga macam ni, kau mesti marah kan aku buat review macam ni. Okay, tengok video. Video dia boleh buat, okay, full screen 180
1080 tapi tak ada 60fps, tak ada 4K. Oh, this is sad. Kalau boleh ada record 4K dengan 60fps kan best. So, sebab beauty ni on. Shaping. Kau nak buat apa benda-benda macam ni? Kononnya kurus lah. Kalau kata gemuk tu gemuk lah. Tak payahlah nak tengok-tengok orang lain lah. Disable lah. More portrait. Kita try camera biasa tengok. Recommended ni. Kenapa kita pakai tu ni? Kita try tangkap gambar Mac. Ke Mac tu lah. Dalam Mac tu Mac. On. Apa? AR lens. Optimal shooting distance 4 cm. Wish boleh kata super macro dia not bad lah. Macro lens dia tofu yang murah macam ni. Okay, so basically that's it. Kita boleh kat sini AI camera enable, so dia boleh detect macam phone Huawei yang lain lah. Dia boleh detect lah gambar jenis ketukar mode macam mana ke apa ke, ikut kesesuaian. Tapi remember lah, benda ni bukan leka lah, just camera lens apa lah. Aku tak tahu, korang google sendiri. Okay, so orang kata kalau kata dah di phone tu, kalau korang minat main game, mesti dia akan test game tu kan. So kita test game tengok kat Asphalt. Sound dia not bad. First time lah ni. Male lah kan. Your age kita letak 60 tu. Connect. Play je lah. Saya connect Facebook. Tengok loading je. Loading. Acceleration and turning are automatic. Okay, smooth juga lah, boleh kata. Ini not bad lah grafik dia semua. Change the right path. Okay lah, so macam tu lah video dia. Kau boleh tengok quality dia semua eh. Okay, so in conclusion dia, kita orang suka phone ni sebab phone ni boleh kata screen dia besar. And then warna dia menarik. Warna apa? Green. Okay, and then dia kuat laju juga. Dan boleh kata best lah kan? Betul best. So, thank you for watching.
yang tadi semua kebaikan dan keburukan kita dah simpan lah. So jangan lupa subscribe, okay? Alright, subscribe. Bye bye.